Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua pelajar-pelajar di luar sana? Diharapnya sihat-sihat belaka. Kembali bersama dengan saya, Cikgu Donz, dalam program Kanvas Seni Visual Tingkatan 6. Dan diharapkan hari ini kita semua dapat bersama-sama mempelajari sesuatu yang baru. Dan pastinya pada hari ini, Cikgu Donz tidak berseorangan, tetapi ditemani seorang jejaka yang cukup handsome, ganteng, ala-ala model macam tu gayanya. Saya perkenalkan kepada semua, Cikgu Arif. Ya, Assalamualaikum Cikgu Donz. Terima kasih kerana sudi menjemput saya di sini. Sihat? Alhamdulillah, nampak ni semakin sihat, semakin sejak PKP ni semakin babam nampaknya. Ya, okey, alhamdulillah Cikgu Donz. Okey, baik. Hari ini sebenarnya Cikgu Donz, apa yang kita nak sharekan kepada kita punya pelajar di luar sana? Sebenarnya kita hari ini akan mempelajari sesuatu yang cukup menarik, ya. Kalau anda kata sebelum ini kita telah pun mempelajari topik tentang pengubahan lukisan dalam lukisan kajian objek sejadi atau alam semula jadi dan buatan manusia. Tapi pada hari ini, Arif, kita akan mempelajari ataupun menjelaskan tentang penggubahan lukisan. Menarik tu saya rasa, pengubahan lukisan. Belum tentu lagi semua murid ataupun pelajar tingkatan 6 kita tahu tentang pengubahan lukisan. Jadi episod kali ini akan berfokus kepada lukisan teknikal yang merupakan perkara penting dalam membina soalan pengubahan lukisan. Semua pelajar telah bersedia, saya kira. Kita nampak tu, nampak di sana pelajar-pelajar telah pun bersedia. Ya, jadi jom mungkin kita boleh mulakan. Betul, Arif. Baiklah, kalau anda kata semua anak-anak di sana telah pun bersedia, mari kita mulakan pembelajaran pada hari ini. Baiklah pelajar, sebelum bermula, mari kita lihat objektif pembelajaran pada hari ini terlebih dahulu. Melalui pembelajaran hari ini, diharapkan semua pelajar-pelajar akan dapat, yang pertama, mengaplikasikan teknik lukisan berasaskan kepada aspek teknikal dan juga ketepatan. Dan yang kedua, objektifnya adalah untuk melatih pelajar membina kreativiti melalui idea dan penemuan baru sejajar dengan zaman teknologi dan juga inovasi. Penting saya kira tu, Cikgu. Ya, sangat penting. Baik. Saya kira anda sudah bersedia. Mari kita lihat asas lukisan teknikal dalam menghasilkan atau penghasilannya sesebuah lukisan gubahan itu. Jom. Ya, betul. Memang sangat menarik. Kita saksikan. Cikgu Arif, memang cantik lukisan-lukisan teknikal yang ditunjukkan sebentar tadi. Sangat-sangat kreatif dan berbakat sungguh pelajar-pelajar ini. Baiklah pelajar-pelajar sekalian, adakah pelajar-pelajar telah mendapat gambaran tentang lukisan teknikal berdasarkan contoh-contoh yang telah diberikan tadi? Ya, betul Cikgu Donz. Lukisan tersebut sangat kreatif. Belum tentu saya sebagai seorang cikgu mampu menghasilkan lukisan sebaik pelajar-pelajar itu tadi. Masak je boleh pandai kan? Ya, mungkin. Tak tahu lagi. Jadi, baiklah pelajar, mari kita teruskan. Apakah yang dimaksudkan dengan lukisan teknikal itu? Teruja dah ni, nak tahu dah ni. Lukisan teknikal ialah sejenis lukisan yang menjelaskan atau meringkaskan komunikasi daripada sesuatu objek kepada idea atau konsep yang sebenarnya. Maksudnya kita terjemahkan contohnya daripada objek sejadi kepada produk sebenar. Cikgu Donz, okey. Lukisan teknikal juga merupakan satu proses sistematik. Maksudnya secara terancang bagi menyediakan sesuatu reka bentuk objek. Pelajar-pelajar harus peka tu. Kita harus ingat kata kunci tentang sistematik, kemudian daripada produk sejati kepada produk sebenar. Itu dia. Jadi Cikgu Donz dan pelajar di luar sana, mari kita lihat contoh lukisan perekaan yang menggunakan lukisan teknikal ini. Lukisan perekaan ini yang digunakan oleh pelajar untuk membuat pengolahan objek lukisan. Wah, memang tak sabar. Memang teruja sangat ni, ya. Betul, memang tepat sekali penerangan yang dijelaskan oleh Cikgu Arif sebentar tadi. Jadi pelajar-pelajar, kita tak nak membuang masa lagi. Mari kita lihat dengan lebih jelas tentang lukisan teknikal. Kita saksikan. Jom. Lukisan teknikal juga dikenali sebagai lukisan kejuruteraan ataupun lukisan kerja yang terdiri daripada beberapa sudut pandangan ataupun dikenali sebagai elevation dua dimensi. Okey, Cikgu Donz, saya kira dua dimensi itu pelajar-pelajar di luar sana harus peka sebab kita dah jelaskan dalam pengenalan seni visual episod 1 lagi. Ya, betul, tepat sama sekali Cikgu Arif. Okey, jadi maknanya kesemua lukisan kejuruteraan tersebut, Cikgu Donz, perlu menggunakan lukisan teknikal. Ya, tepat sekali. Betul, betul. Cikgu Donz dan pelajar-pelajar di luar sana, namun sebenarnya lukisan teknikal ini boleh dibina secara manual atau kita boleh menggunakan perisian seperti AutoCAD ataupun SolidWorks. Ya, betul sekali. Pelajar-pelajar pernah dengar tentang perisian AutoCAD ini? Ini ialah contoh perisian AutoCAD yang sering digunakan. Jom, sama-sama kita lihat. Bagi pengetahuan para pelajar dan juga Cikgu Donz, lukisan teknikal juga menggunakan bahasa komunikasi visual antara pereka dan jurutera tentang fungsi atau binaan sesuatu produk. Kalau mereka tidak ada kesinambungan, hancurlah produk tu. Ya, memang tepat sekali. Sebab di dalam bidang lukisan kejuruteraan ni, Cikgu Arif, ya, lukisan teknikal merupakan kaedah komunikasi antara pereka dan juga jurutera. Betul. Apa, bagaimana dan juga mengapa. Semuanya menjadi persoalan dan jawapan kepada sesuatu rekaan. Baiklah para pelajar sekalian, mari kita lihat contoh lukisan teknik ini dan kaedah komunikasi antara pereka dan jurutera. Lukisan teknik dilukis daripada semua arah pandangan atau juga dikenali sebagai pandangan ortografik dalam garisan lurus selari dengan paksi utama iaitu paksi X dan juga Y. Dan graf, yes, sangat tepat sekali. Dan dia punya keywordnya ialah harus dilukis secara selari. Okey, baik Cikgu Donz. Baiklah pelajar di luar sana, saya kira sudah jelas ya. Jadi adakah anda faham benar-benar tentang lukisan teknikal berdasarkan penerangan Cikgu Donz dan saya tadi? Jadi pelajar-pelajar di luar sana dan juga Cikgu Donz, mari kita teruskan informasi tentang lukisan teknikal ini dalam 3 sudut pandangan asas. Iaitu yang pertama, kita ada pandangan atas. Macam mana tu pandangan atas? Kemudian kita ada pandangan sisi dan juga pandangan hadapan. Saya kira macam ambil lesen memandu jugalah, Cikgu Donz. Ya, betul sebenarnya Cikgu Arif. Dalam bahasa Inggerisnya, pandangan atas itu dikenali sebagai juga top view ataupun plan. Pandangan hadapan dikenali sebagai front view, manakala pandangan sisi dipanggil sebagai side view. Dan lukisan teknikal ini turut memberi informasi penting seperti saiz, cara produk, berfungsi, bahan yang digunakan dan cara pembuatan secara tepat dan juga ringkas. Lukisan teknikal ini juga boleh dilukis secara 3 dimensi yang juga dikenali sebagai lukisan unjuran ataupun projection atau lukisan bentangan secara berkala. Dan yang menariknya, Cikgu Arif, ya, lukisan unjuran projection ini ialah kaedah paparan visual berbentuk 3 dimensi yang dilukis dalam lukisan bentangan 2 dimensi dengan menggunakan kaedah bentangan. Jadi mula-mula 2D, kemudian dia bangunkan menjadi 3D. Ya, betul. Itulah menariknya perkaitan di antara lukisan teknikal ini. Kita dapat menggambarkan lukisan itu dengan lebih jelas melalui 2 dimensi dan kalau ia 3 dimensi, sebab ramai pelajar-pelajar ataupun pelanggan-pelanggan seorang arkitek tidak memahami gambaran secara 2 dimensi. Jadi melalui kita menggunakan secara manual ataupun menggunakan AutoCAD dan juga SolidWorks, kita berjaya membangunkan satu pengkaryaan secara 3 dimensi. Bagus tu. Maksudnya saya kira pelajar-pelajar kita pun akan lebih jelas nanti, kan? Ya, tepat sekali. Jadi, apakah tujuan penggunaan lukisan teknik ini? Itu saya keterangkan. Pelajar-pelajar, lukisan teknik dilukis dengan beberapa cara berdasarkan keperluan bidang tertentu seperti produk, kemudian kita ada lanskap dan juga seni bina. Semua ini penting, Cikgu Donz. Oh, kalau maksudnya begitu, barangan-barangan seperti ini adalah seperti produk makanan ni, Cikgu Arif. Betul. Wah, memang saya terus lapar lah. Sebut makanan, saya lapar balik lah, Cikgu. Ya, sama saya pun. Dan juga antaranya juga seperti lanskap dan juga seni bina seperti lukisan pelan dan bangunan. Betul tak, Cikgu Arif? Betul sekali. Bijak Cikgu Donz. Kalau tak bijak, saya tak ada kat sini lah, Cikgu Arif. Ya, jadi pelajar-pelajar di luar sana dapat meneka dengan tepat ataupun tidak. Jadi, lukisan-lukisan tersebut memerlukan ketepatan. Itu yang kita perlu ingat. Pada asasnya, lukisan teknikal dilukis dengan dua teknik. Iaitu yang pertama, Cikgu Donz, lukisan teknikal yang dilukis secara dua dimensi berskala. Mesti ada skala. Kalau tak ada skala, sebab lari. Kalau tidak berskala, tidak dipanggil sebagai lukisan teknikal. Sebab asas lukisan teknikal itu mesti menggunakan skala. Ingat tu pelajar-pelajar. Seterusnya, objek ini dilukis secara dua dimensi, iaitu pandangan atas, tepi dan hadapan. Manakala yang kedua pula, kita ada lukisan teknikal yang dilukis secara tiga dimensi kepada dua dimensi berskala yang Cikgu Donz terangkan tadi. Lukisan objek tiga dimensi ini dialihkan kepada dari bentuk dua dimensi dalam sehelai kertas kepada yang dibangunkan dalam bentuk tiga dimensi. Okey, nampaknya saya semakin jelas, Cikgu Arif. Ya? Jadi maksudnya, setiap lukisan yang dihasilkan itu perlu ada lukisan pandangan. Betul. Kalau tak ada pandangan, memang susah untuk kita menjelaskan tentang gambaran lakaran tersebut. Betul. Tetapi anak-anak dan juga pelajar-pelajar sekalian, dalam lukisan teknikal ini juga ada asas unjuran yang dilukis bersesuaian dengan objek. Betul, Cikgu. Ya, untuk pengetahuan pelajar semua, asas unjuran dalam lukisan teknikal terdapat dalam tiga bentuk unjuran, iaitu yang pertama, unjuran ataupun projection atau lukisan bentangan. Kita bentanglah, kan? Ya, betul. Kita hamparkan sebenarnya. Yang kedua ialah arah pandangan ataupun orthographic projection. Ia juga dikenali sebagai unjuran ortografik. Dan yang ketiga ialah unjuran isometric ataupun isometric projection. Sebenarnya, Cikgu Arif, ya, bila sebut kepada isometric projection ini, dia telah menjuruskan kepada lukisan tiga dimensi, iaitu dia mempunyai satah siri, satah ke atas dan juga satah kanan. Itu yang dipanggil sebagai tiga dimensi. Jadi pelajar-pelajar kena ingat ya nama-nama tertentu ini ya. Ya, betul. Okey, betul, Cikgu Donz. Jadi untuk pelajar-pelajar itu, kita harus ingat terdapat tiga bentuk unjuran. Sekarang mari kita lihat satu persatu dengan lebih jelas tentang bentuk lukisan teknikal ini. Kalau tak macam tadi kita cakap, mungkin murid-murid tu pun pening kepala sebab saya pun berkerut-kerut tadi, Cikgu Donz. Betul. Sebab bila melibatkan lukisan teknikal ini, dia perlu harus menggambarkan dan juga dia full of imagination. Betul. Dia memang ada banyak imajinasi. Jadi kita harus bantu pelajar-pelajar di harapan kita ini untuk menyaksikan contoh-contoh lukisan teknikal ini. Kita saksikan bersama-sama. Baiklah pelajar-pelajar, unjuran yang pertama kita ada unjuran projection ataupun lukisan bentangan. Unjuran ialah pembinaan garisan yang dilukis secara sistematik pada satu permukaan satah. Lukisan ini untuk menggambarkan sesuatu objek dan dilukis secara selari pada garisan paksi X dan juga paksi Y. Ya, tepat sekali, Cikgu Arif. Betul tu. Okey, itulah yang telah dimaksudkan dengan lukisan bentangan ataupun unjuran. Baiklah para pelajar, sudah jelas tentang lukisan unjuran berdasarkan contoh-contoh yang telah diberikan oleh saya tadi? Baiklah, kita teruskan dengan bentuk lukisan teknikal yang kedua pada hari ini, iaitu arah pandangan ataupun unjuran ortografik. Arah pandangan ini ialah sebenarnya pembinaan lukisan yang berdasarkan sudut pandangan tertentu yang dilukis secara selari. Dan unjuran sudut pandangan ditentukan berdasarkan kepada arah objek dilihat dan ditentukan semasa lukisan dibina oleh pelukis itu sendiri. Namun begitu, unjuran sudut boleh dibahagikan kepada yang pertama, unjuran sudut pertama, dan yang kedua ialah unjuran sudut ketiga. Jadi bermaksud pelajar-pelajar harus ingat ada dua unjuran, iaitu unjuran sudut pertama dan unjuran sudut ketiga dalam konsep unjuran ortografik. Ya, baik. Maksudnya unjuran ini pun ada beberapa jenis juga, Cikgu Donz. Maksudnya tak adalah unjuran ortografik. Ortografik. Bukan ortografik. Ini ortografik. Itulah pelajar-pelajar, nampak saya pun terorto-orto di sini ya. Jadi bila kita lihat gambar ini lebih jelas tentang lukisan unjuran. Bagaimana dengan pelajar-pelajar di rumah? Adakah anda sudah jelas dengan mengenai info yang telah kami sampaikan tadi? Okey, jikalau sudah, ayo kita teruskan dengan unjuran isometrik. Yes, Cikgu Arif. Lukisan ataupun unjuran isometrik ini merupakan satu unjuran yang lebih istimewa kerana ia lebih menjuruskan kepada lukisan secara 3 dimensi yang dilukis dengan skala tertentu. Seperti saya katakan tadi pada awal-awal, lukisan teknikal ini adalah lebih daripada lukisan yang mesti menggunakan skala. Kalau tidak menggunakan skala, ia tidak dipanggil sebagai lukisan teknikal. Dan ia dilukis agar gambaran reka bentuk yang akan dibina boleh difahami dengan jelas. Itu sebabnya kita harus menghasilkan karya ini secara 3 dimensi dengan pelan 30 darjah arah melintang dan dibina menggunakan sesi kuset 30 dan juga 60 darjah. Ya. Dan menariknya memang Cikgu Arif, ya, isometrik ini merupakan satu lukisan yang bila kita tengok saja kita sudah dapat menggambarkan objek yang ingin dihasilkan. Contohnya selalu sebagai seorang pereka rumah, pelan dan sebagainya, dia akan menghasilkan satu bentuk rumah secara 3 dimensi menggunakan isometrik. Jadi baru kita nampak di mana pintu rumahnya, di mana dindingnya, di mana bumbungnya, kita akan nampak jelas. Itulah sebenarnya lukisan unjuran isometrik. Ya, betul. Dengar tu pelajar-pelajar, lukisan isometrik. Ya. Jadi pelajar-pelajar di luar sana dan juga Cikgu Donz, untuk memberikan gambaran reka bentuk dengan lebih jelas. Itu yang tadi apa tadi? Lukisan unjuran isometrik. Unjuran isometrik untuk memberi gambaran lukisan atau bentuk dengan lebih jelas. Betul. Lukisan teknikal dalam bentuk unjuran isometrik, inilah yang kita harus gunakan. Betul. Betul. Baiklah, seterusnya ialah bentuk sudut pandangan ataupun elevation. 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 Maaflah Cikgu Donz, saya lahir-lahir berbahasa Melayu. Ya, tidak Jawa. Ya, betul Cikgu Donz. Baiklah Cikgu Donz dan pelajar-pelajar, sudut pandangan elevation ini ialah sudut pandangan dalam lukisan teknikal yang terdiri daripada pandangan atas, sisi dan juga hadapan, serta dibina secara menegak atau melintang secara selari berpandukan unjuran objek. Setiap lukisan mengikut sudut pandangan saling berkait antara satu dengan yang lain. Kalau tak berkait, tak jadilah kita punya lukisan apa tadi Cikgu Donz? Lukisan unjuran ortografik dan juga isometrik. Ya, betul. Lukisan teknikal juga dihasilkan secara 3 dimensi untuk memaparkan komponen dalam dan cara pemasangan bahagian dalaman rekaan yang dihasilkan. Maksudnya betul macam Cikgu Donz cakap tadi. Ya, kalau kita bina bangunan secara 3 dimensi kan, kita nampak pintunya, kita nampak tandasnya, kita nampak biliknya. Jadi kita tahu kegunaan di dalam tu bagaimana. Betul. Kalau tak kita lukis saja 2 dimensi, tak jadi. Ya, sebenarnya untuk memberikan penjelasan kepada pelajar-pelajar sekalian, unjuran isometrik itu sendiri sebenarnya dibentuklah secara 3 dimensi yang akan memaparkan 3 gambaran sekaligus, pandangan sisi, hadapan dan juga atas. Tetapi unjuran ortografik, itulah yang kita pecahkan untuk melihat pandangan daripada atas, daripada sisi dan juga daripada hadapan. Kita leraikan satu-satu secara selari. Itulah unjuran ortografik. Jadi masa saya kita menggabungkan. Saya suka Cikgu Donz. Kalau saya pun lebih jelas, apatah lagi pelajar-pelajar di luar sana kan? Jadi harapkan pelajar-pelajar dengan penerangan kami tadi yang sangat jelas tentang asas unjuran dalam lukisan teknikal, semua akan dapat memahaminya. Baik, sebenarnya terdapat 4 asas unjuran, iaitu unjuran ataupun projection atau lukisan bentangan, arah pandangan iaitu orthographic projection, unjuran isometrik ataupun isometric projection, dan yang akhir sekali ialah sudut pandangan ataupun elevation. Dan pastikan pelajar-pelajar faham dan jelas tentang kesemua unjuran dalam lukisan teknikal ini. Betul, Cikgu Donz. Terdapat 4 utama. Terdapat 4 unjuran asas. Unjuran teknikal ini. Baiklah, seterusnya kita akan terus kepada topik alatan lukisan teknik. Memang sebenarnya sangat complicated kalau anda kata pelajar-pelajar tidak memberikan fokus kepada apa yang kami terangkan sebenarnya, kerana peralatan dalam lukisan teknikal ini sangat banyak. Baiklah, seterusnya kita lihat bersama-sama peralatan dan juga bahan yang digunakan untuk menghasilkan lukisan teknikal. Okey. Memang banyak peralatan dan bahan yang harus kita gunakan, Cikgu Donz. Kalau tak jadilah dari tadi 2 dimensi jadi 3 dimensi pula kan? Sebabnya kerana lukisan teknikal ini lukisan berskala. Jadi mereka akan menggunakan peralatan tertentu yang ada ukuran. Dan khas untuk menghasilkan lukisan teknikal ini. Okey, jadi pelajar-pelajar, saya rasa ada yang sudah tidak sabar. Mari kita lihat satu persatu alatan dan fungsinya. Baiklah, peralatan yang sering digunakan dalam lukisan teknik ini ialah yang pertama, kita ada papan lukisan ataupun drawing board, digunakan untuk meletak dan melekatkan kertas agar tidak bergerak semasa kerja membina lukisan. Okey. Dan yang kedua, kita ada sesi kuti. Kalau dulu-dulu pelajar-pelajar dia akan sebut kata macam Thundercats ho. Yang pembaris tu panjang dan hujung tu berbentuk T. Yes. Dan ia digunakan untuk melukis garisan secara melintang dan menyendal sesi kuset supaya tidak bergerak dan turut digunakan untuk melukis garisan secara menegak. Dan seterusnya, peralatan yang lain ialah pembaris, digunakan bagi mengukur produk yang akan dipindahkan kepada kertas lukisan. Itu sebab saya katakan tadi, lukisan teknikal ini lukisan yang berskala. Semua menggunakan peralatan yang mempunyai ukuran. Dan sesi kuset pula digunakan untuk melukis lukisan menegak, garisan condong dan terdiri daripada dua jenis pembaris yang berlainan sudut. Sesi kuset bersudut 45 darjah dan sesiku bersudut 30 dan 60 darjah. Dan satu lagi peralatan yang sangat penting, Cikgu Arif, dipanggil sebagai jangka lukis. Ini sangat-sangat penting kerana ia digunakan untuk melukis bulatan, garisan melengkung, membahagikan garisan dan juga membina sudut yang berlainan. Dan satu lagi peralatan dipanggil sebagai jangka tolok. Dia sebenarnya di antara jangka lukis dengan jangka tolok, dia hampir sama, tetapi jangka lukis ni di hujung matanya satu tajam dan satu pensel. Tetapi jangka tolok ini kedua-duanya ialah seperti paku yang tajam. Dan ianya digunakan untuk mencari dan menandakan jarak serta memindahkan jarak di atas lukisan. Dan ini paling penting, kalau tak ada benda ni memang kita tak boleh melukis. Kalau Cikgu Donz tak cakap, saya terpaksa mencelah. Kita mesti kena ada pensel dan juga pen, digunakan untuk melukis atau menulis. Pen atau pensel turut digunakan dalam pelbagai grade seperti pensel H, 2B, 3B serta pen dengan pelbagai ketebalan seperti 0.3, 0.5, 0.7 yang digunakan. Sebenarnya, nilai-nilai mata pen ataupun pensel ini mempunyai kegunaan yang berbeza-beza sebenarnya, Cikgu Arif. Contohnya, kalau dikata 0.3 lebih kepada untuk membuat construction line ataupun garisan binaan semasa mereka mula merangka kerja. Dan 0.5 digunakan untuk menghasilkan garisan objek, iaitu hasil yang sebenar untuk dipaparkan kerana ia mempunyai kejelasan yang lebih tebal. Okey. Jadi Cikgu Donz, saya rasa mesti ada pelajar-pelajar di luar sana yang tertanya-tanya, apa kata kalau kita harung je, guna je semua pensel dengan ketebalan yang sama, apa jadi? Oh, sebenarnya tak boleh. Sebab nanti menyebabkan karya ataupun lukisan teknikal kita jadi berserabut. Sebab ataupun garisan pembinaan ataupun construction line tadi, masa kita merangka kerja awal, bila kita dah dapatkan produk kita yang kita nak hasilkan, baru kita hitamkan. Atau kalau kita dalam pengkaryaan, kita buat sketch dulu, kita menggunakan pensel yang halus, bila kita dapatkan subjek yang sebenarnya, baru kita hitamkan. Dengar tu pelajar-pelajar. Dan kalau tidak, serabut. Kata kunci dia serabut. Dan kalau kita ada pen, ada pensel, tetapi kalau tak ada kertas, macam mana kita nak melukis? Atas papan mungkin? Atas papan itu nanti dah jadi vandalism. Jadi kita harus pastikan kita menyediakan kertas lukisan yang bergrid ataupun tanpa grid. Okey. Baiklah, banyak juga ya peralatan yang perlu pelajar-pelajar ini titik beratkan dalam lukisan teknikal ini. Bukan mudah. Maksudnya lukisan teknikal ni bukan kita ambil kertas, contek-conteng guna pensel mekanikal biasa dah jadi. Sebab teknikal, drawing ataupun lukisan teknikal ini sangat berbeza kerana ia harus dibuat secara teliti, halus dan juga kemas. Dengar tu pelajar-pelajar. Ya, jadi kepada pelajar-pelajar sekalian, malah alatan yang kita gunakan ini hendaklah sesuai dengan lukisan hendak dihasilkan supaya dapat menghasilkan lukisan teknikal yang benar-benar mengikut ukuran dan ketepatan yang diperlukan. Dan biasanya, Cikgu Arif, lukisan teknikal ini lebih cenderung ke arah untuk menjadi seorang engineer, interior designer. Mereka harus menggunakan lakaran ataupun lukisan teknikal secara berskala. Jadi, dengar tu pelajar-pelajar di luar sana, siapa yang bercita-cita untuk menjadi arkitek, juru lanskap, lagi apa lagi Cikgu Donz cakap tadi? Interior designer, pereka dalaman. Bolehlah mahirkan diri anda dalam lukisan teknikal ini. Baiklah, nampaknya saya rasa sedih saya nak sebut ya, masa amat mencemburui kita Cikgu Donz. Yeah. Bukan cemburu kat saya lah. Bukan, tidak Cikgu Donz. Saya sangat suka Cikgu Donz saya bersama dengan kita hari ini. Betul tak pelajar-pelajar? Kalau tak ada Cikgu Donz saya kira tidak lengkap kanvas SV kita. Jadi nampaknya masa sudah pun suntuk, kita sudah sampai di penghujung rancangan. Begitulah topik yang telah kita kupas pada hari ini Cikgu Donz. Betul. Kita ada lukisan teknik, lepas tu kita ada unjuran-unjuran yang pelbagai. Kalau pelajar-pelajar tidak jelas ataupun saya rasa masih lagi kurang faham, boleh dengar berulang kali TV pendidikan ini. Ya, dan jangan lupa boleh dapatkan juga bimbingan daripada guru-guru anda di sekolah. Dan pastinya kita semua harapkan pelajar-pelajar akan faham dan jelas tentang penggubahan lukisan berdasarkan kepada lukisan teknikal yang baru kita terangkan tadi. Jadi kepada semua, terima kasih kepada Cikgu Arif kerana sudi bersama dengan kami dalam program Canvas Seni Visual pada kali ini. InsyaAllah kita akan jemput juga hari-hari bersama-sama lagi, sebab pastinya ramai anak murid yang merindui di depan sana nanti. Okey, jadi kita jumpa lagi di lain masa dalam Kanvas Seni Visual. Assalamualaikum. Bye.